Baik, menjelang ketibaan Syawal, RTM Sarawak mengadakan acara bertuntung di Masjid Al-Kautsar, gedung sempena program Jelajah Ramadan. Untuk perincian lanjut, kita bersama Firdaus Arashi Idris di lokasi. Firdaus, teruskan. Terima kasih rakan di Angkasa. Saya sekarang berada di Masjid Pekarangan Masjid Al-Kautsar di Gedung untuk acara bertuntung sebenar program Jelajah RTM ke-76. Dan seperti boleh lihat, bertuntung merupakan menuntung api menggunakan lilin seperti mana ketika dahulu. Dan baik, untuk merungkai tentang program Jelajah Ramadan RTM Sarawak pada kali ini, bersama saya sekarang ialah Timbalan Pengarah Program Radio, iaitu Encik Puan Fairuz Muhammad Razi. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Jadi Puan, setelah 10 tahun, bagaimana Puan melihat program Jelajah Ramadan RTM Sarawak ini? Ya, semua seperti yang kita semua sedia maklum, ini adalah sedekat Jelajah Ramadan ya, ataupun 10 tahun ya. Saya rasa satu pencapaian yang boleh kita banggakan, dan kita telah melaksanakannya dengan baik. Dan di Sarawak ni saya tengok sangat meriah, dan kerjasama dengan kerajaan negeri, dengan agensi-agensi kerajaan tempatan. Saya lihat kerjasama itu sangat erat dan boleh kita teruskan untuk jelajah-jelajah yang akan datang. Ya, dan untuk jelajah di Sarawak ini juga adalah penutup untuk jelajah-jelajah di negeri. Dan penutup sepenuhnya akan diadakan pada 27 hari bulan di Kuala Lumpur. Terima kasih Puan. Baik, untuk makluman program Jelajah RTM Sarawak bermula pada 2 April lalu, iaitu di Lawas, kini akan berakhir di Kuala Lumpur kelak. Untuk itu saja yang boleh saya kongsikan dari Masjid Al-Kautsar di Gedung. Kembali ke Angkasa Puri, silakan. Firdaus dari RTM Kuching.